Oke, selamat sore. Hari ini saya bersama Bang Ahlul Nazar. Mau casting gabus. Halo bro. Casting gabus nih spotnya. Oke bro, kita lanjut muncul. Mantap. Mudah-mudahan ada strike babon. Oke, kita lanjut. Let's go. Dah dulu. Dah dia. Ya bi kena anak itu ke. Oh, naik pakai jaket nah. Kihung. Kihung jo. Kihung. Okey, kawan-kawan. Strike kihung. Okey, coy. Okey, apa? Kau nak lu? Kau nak lu? Tidak. Biar lestari. Guys, helm kau itu jok. Helm itu. Helm. Helm apa? Tak tahu. Itu helm. Monster energi. Tenggelam. Masuk air pun je lah. Biasa. Hai, kau lah tahu tailing jo.
Aduh. Ketepi nak gulup. Tailing lah tau, tailing. Bodoh. Rasalah kau. Okay, kawan-kawan, kerana hari sudah sore, 5:30, kita memutuskan untuk pulang. Hasil hari ini cuma 1 ekor kihun. Nantikan video selanjutnya. Bye. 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 Bye.